Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera salam Malaysia Madani. Jom kencana berlayar samudera samudra gusar sancindai di Selangor. Kalimat salam permulaan acara izinkan saya perkenalkan Nama diberi Umi Kalila Binti Nasri dan berbagai pelajar tingkatan lima dan lima saya merupakan anak di DSM Kelantan Panjang dan menjawat jawatan sebagai pusat sumber sekolah. Kod sekolah saya ialah BEA 3081. Saya gemar membaca buku-buku yang berilmiah pada masa lapang. Saya berasa amat teruja untuk berkongsi mengenai buku kegemaran saya yang berjudul Ikayat Abdullah, karya Abdullah Mushi. Hadirin yang berbahagia Nama Abdullah Munshi Atau Abdullah Abdul Qadir Munshi Bukanlah sesuatu yang asing didengar Dia merupakan sastrawan terkenal Pada era zaman pemerintahan Inggeris Ilmu yang syarat penuh di dalam Tangan yang lihai memainkan pena di atas kertas Mencurahkan segala isi kepadanya maha karya yang dihasilkan jarang tidak membuatkan orang terdetik rasa haru. Hikayat Abdullah merupakan karya Abu Melayu yang diterbitkan oleh Yayasan Karyawan Kuala Lumpur pada tahun 2007 atas bantuan kajian Kasim Ahmad. Ia bukan sahaja hikayat yang indah dan penuh dengan nilai-nilai kesusasteraan Melayu Bahkan banyak menceritakan mengenai peristiwa-peristiwa bersejarah yang berlaku bertahun-tahun lama. Berlatar belakang negeri Melaka dan Singapura, naskah setebal 400 muka surat ini menampilkan biografi pengarang sendiri iaitu Abdullah Munshi. Hadirin hadirat yang dikasihi sekalian, marilah kita menerbakan lensa perbincangan mengenai hikayat agung ini karya ini menceritakan pengembaraan Allah yang memberi kawasan kepada masyarakat Melayu dan Singapura termasuk pengalaman beliau sendiri sendiri dan tokoh-tokoh sesama ini. Hikayat ini juga menampilkan pemikiran liberal beliau seperti kritikan terhadap kepercayaan karun dan ujian terhadap ilmu pengetahuan. Hadirin yang dihormati, menelusuri topik perbincangan seterusnya dapat pelbagai iktibar yang dapat dikutip melalui peristiwa-peristiwa bersejarah yang diceritakan di dalam hikayat ini Namun, yang paling penting yang harus ditekankan ialah kita harus mencontohi sikap pengarah itu tekun dalam menuntut ilmu Beliau tidak sungkan untuk belajar ilmu-ilmu baru. Selanjutnya, ilmu yang sudah diserap bakal diajarkan kepada orang lain. Sinonim dengan kata-kata orang lama, apa gunanya kemenyan sebesar tungku jika tidak dikatakan Selain itu, janganlah kita mudah terbuai dengan kata-kata manis orang. Bak Pertanam tebu di tepi bibir, tamsilnya beliau menegur mulut manis Tuan Raffles yang berjaya menipu orang Melayu untuk berpindah ke kawasan Singapura yang pada suatu ketika dahulu ialah kawasan yang dikuncil. Maka bila bahawa beliau bukanlah seorang pentasuk Eropah seperti yang diuar-uarkan. Sampai itu kita haruslah lalu percaya dengan adat-adat kuno -adat lebihnya yang dapat membesarkan akidah kita. Sebagai tafsir, pengarah menceritakan mengenai saat seorang pawang dipanggil untuk menangkap gajah-gajah di hutan Melaka. Masyarakat dahulu percaya dengan kesaktian pawang tersebut sehingga meminta jari serampang. Namun, lain hal pelawa fikiran sang pengarah, beliau berasa lucu melihat tingkah orang-orang itu yang terlampau naik hadirin yang berbahagia sebagai menggulung segala gagasan yang telah dinyatakan ikaya ini juga menampilkan cuplikan sikap-sikap kejam para pegawai kuasa asing tersebut sebagai tafsir Harimau milik Tuan Farid dilapah kulitnya, dibuang organnya dan diisi dengan kamu. Sungguh kejam sekali memetik kata-kata keramat Buya hangka, Iman tanpa ilmu bagaikan letera di tangan bayi. Namun, ilmu tanpa Iman bagaikan letera di tangan pencuri. Justeru itu, kita haruslah mengimplementasikan nilai-nilai bumi yang diamalkan oleh tokoh dalam bidang sastra kita untuk mengecapi cahaya kejayaan. Pemuli perangai tempat bertemu Girangnya rasa si anak dara Baiklah tuan membawa ilmu Binalah bangsa bangunkan negara Akhir kata Nadi ilmu amalan membaca Sekian terima kasih